Hampir dini hari di Sandakan. Di sini antara 1942 dan 1945, hampir 2.500 orang tahanan perang Australia dan British terkorban di tangan tentera Jepun. Ladies and gentlemen, please lay your tributes. Setiap tahun, beratus-ratus warga Australia berkumpul di sini untuk upacara peringatan menghormati mereka yang terkorban. Setelah 65 tahun, mereka masih berkumpul untuk mengingati orang tersayang yang terkubur di Sabah tanpa berbatu nisan. The Sandakan Death March is the single worst war crime. It's the single worst atrocity ever committed against Australians. 3 tahun dalam tahanan, mereka disiksa, didera dan dibiarkan mati kelaparan. Dan sebahagian besar mereka dipaksa berkawat sejauh 260 km dari Sandakan ke Ranau. Dari lebih 2,400 orang askar Australia dan British yang menjadi tahanan perang waktu itu, hanya 6 orang berjaya melarikan diri untuk mendedahkan kekejaman dan kezaliman yang dialami. Inilah tragedi perang Kawat Maut Sandakan. Gunung Kinabalu, puncak tertinggi di Asia Tenggara, adalah mercu tanda negeri Sabah. Keindahan banjaran Gunung Kinabalu yang menakjubkan ini masih menyimpan 1000 rahsia kekejaman perang sewaktu pemerintahan Jepun. Lebih 2,000 orang askar Australia dan British didera dan dizalimi di sekitar kawasan pergunungan ini sewaktu menjadi tahanan perang tentera Jepun di antara 1942 dan 1945. Lebih 60 tahun sudah berlalu, tapi Bill Roberts masih dalam kesamaran tentang tragedi yang menimpa ayahnya Fred. Dia baru berusia 8 tahun sewaktu ayahnya menjadi askar Australia dan dikerahkan ke Melaya. Itulah kali terakhir dia melihat ayahnya. Well, you just never knew. You didn't know what was going on. Very little correspondence. We have a couple of letters that he'd sent from the prisoner of war camp, but they were, of course, heavily censored and said something to the effect of enough food, treated well, regards Fred. That would be it. Inilah kali pertama Bill berada di Sabah dan dia membawa bersama 2 orang anaknya dan seorang cucu supaya mereka juga dapat menghayati pengorbanan dan perjuangan yang dilalui sewaktu Perang Dunia Kedua. This has taken 40 years for us. Grandfather was in Changi Prison, and it's only the last couple of years that we found out. Grandfather was interred and tortured and starved and beaten. Profesor Richard Braithwaite sudah 5 kali ke Sandakan sejak 1995. Hingga hari ini, beliau masih cuba menjejak sejarah perang askar Australia di Sabah kerana menurutnya masih banyak yang belum jelas. The initial response to the Australian government was that the best thing to do was to really hide this story as much as possible, and it was at least partly to protect the relatives. There are other things going on as well, I think, but there was something so terrible that had happened. People were so appalled. The military people here who came back were just appalled that this could have happened, and it was close to the end of the war. It was a terrible thing, and so the story didn't get out very well at all. Hanya 6 orang berjaya melarikan diri dan terselamat. Tanpa keazaman kuat mereka untuk terus hidup sewaktu diseksa dan didera dalam tahanan Jepun, mungkin kita tidak akan mengetahui cerita sebenar tragedi perang ini. Bill Stipulwich, Keith Bottrell,
William Moxham, Nelson Short, Owen Campbell dan Dick Braithwaite, ayah kepada Profesor Braithwaite. Well, they all were very keen to get on with their lives. They were wanting to put this terrible thing behind them and start to get a job, get a family, get a home, you know, all those things that are normal behaviour. And of course, they were in the midst of the most terrible nightmares. Dick dilahirkan di Brisbane dan berusia 23 tahun sewaktu beliau menjadi anggota tentera pada bulan Julai 1940. He arrived in Singapore, I think it was July 1941, and of course the war started in December, and the Australians only went into action in southern Malaya when the Japanese advance came into the southern half. And so he was in action for only about a month, and then Singapore surrendered on the 15th of February. 15 Februari 1942, pihak British menyerah kalah dan Singapura jatuh ke tangan tentera Jepun. Kejatuhan Singapura merupakan tamparan hebat kepada pihak bersekutu kerana pulau itu pernah dianggap benteng British paling kuat di Asia Tenggara. Ia pernah disifatkan oleh Perdana Menteri Britain waktu itu, Winston Churchill, sebagai kekalahan paling buruk dalam sejarah ketenteraan British. Dengan hanya berbasikal, ribuan tentera Jepun yang mendarat di Melaya menuju ke Singapura. Dan dalam hanya 55 hari, mereka berada di pulau itu dan dengan mudah menawan Singapura tanpa menerima tentangan kuat dari pihak bersekutu. Julai 1942. Braithwaite adalah antara kumpulan pertama tahanan perang Australia dan British yang tiba di Sandakan dengan kapal laut dari Singapura. Pihak Jepun mahu menggunakan tenaga mereka membina sebuah kawasan pendaratan kapal terbang di Sandakan. Sandakan pada waktu itu adalah ibu kota British di utara Borneo dan merupakan pusat dagangan yang utama di Borneo sebelum Perang Dunia Kedua meledak. Gereja St. Michael's di Sandakan ini terletak di atas bukit tidak jauh dari pelabuhan. Ramai tahanan perang yang baru tiba dari Singapura bermalam di sini sebelum dikerahkan ke kem tahanan. Hingga hari ini, dalam ruang gereja berusia lebih 100 tahun ini, seakan-akan masih terasa bisikan dan doa terakhir tahanan perang yang bakal menempuh perjalanan maut. Beginilah rupa tapak kem tahanan perang Sandakan. Ia telah dikekalkan sebagai tugu peringatan perang dan dibuka pada orang ramai sebagai taman riadah. Beberapa cibisan perang diabadikan untuk memperingati sejarah hitam yang pernah berlaku di sini. Lebih 2,000 tahanan perang dari Australia dan Britain ditempatkan di pondok-pondok kayu berlantaikan rotan dan beratapkan nipah seperti ini. But as the conditions for the Japanese got worse from 1943 and into 1944, food rations were cut. There wasn't a lot of food for the Japanese soldiers, and there certainly wasn't going to be a lot for the prisoners. Conditions gradually changed. Beatings became worse, and there was this policy, or it seems to be an indirect policy, where prisoners were being targeted deliberately, probably being deliberately killed, or certainly being left to die. Menurut catatan sejarah, tahanan perang diberi makan dan rawatan perubatan yang cukup pada 2 tahun pertama. Tetapi, keadaan mula berubah di penghujung 1943 apabila pihak Jepun mendapati sekumpulan tahanan perang mempunyai alat radio yang menghubungkan mereka dengan kumpulan gerila anti-Jepun di Sandakan. Salah satu hukuman yang ditakuti ialah dikurung dalam kandang kecil sebegini. Berpandukan rakaman sejarah, kami melakonkan semula penyiksaan yang dialami Keith Bottrell. Saya pernah dikurung selama 40 hari. Ada 17 orang dalam kandang itu. Tidak ada air untuk 3 hari pertama. Tapi pada malam hari ketiga itu, mereka memaksa kami minum sampai jadi sakit. Kami tak diberi makan pada 7 hari pertama. Pada hari ke-7, kami diberi sedikit makanan.
Saya hanya memakai cawat dan tidak boleh membersihkan diri. Setiap petang kami dipukul bantai. Mereka kata itu adalah senaman. Tentera Jepun bertindak semakin kejam dan mencatu makanan apabila mereka menyedari tentera bersekutu semakin hampir mendarat ke Borneo. Pada hujung 1944, dianggarkan lebih 1,000 tahanan perang Australia dan British mati di kem Sandakan. Menjelang Januari 1945, hanya terdapat 1,300 tahanan perang di kem Sandakan. Nasib mereka di tangan pihak Jepun umpama telur di hujung tanduk. Januari 1945. Arus peperangan di Asia berubah haluan. Kapal terbang tentera bersekutu mula mengebom sasaran pihak Jepun di seluruh Borneo termasuk Sandakan. The Allied Air Forces just destroyed everything. Virtually every building bigger than a small house was destroyed. And so the food supplies were destroyed, and that of course destroyed the Japanese army, but it also imposed great hardship on everyone else, including the POWs and the local people. So the prisoner of war group were really retreating with the retreating Japanese army, and there was a explicit order from High Command in Tokyo that no prisoners were to be released to the Allies. And so the prisoners went with them. Terdesak dan tertekan, tentera Jepun mengambil keputusan memaksa semua tahanan perang keluar dari kem Sandakan menuju ke Ranau dalam 3 kumpulan berasingan. Perjalanan ke Ranau, sebuah kampung kecil di kaki banjaran Gunung Kinabalu sejauh 260 km dari Sandakan, merentasi hutan belantara yang tebal, lembah yang curam, bukit bukau dan kawasan paya membiak nyamuk malaria. Inilah bermulanya apa yang dikenal pasti dalam catatan sejarah sebagai kawat maut Sandakan. The decision to move the prisoners from Sandakan on the coast through to Ranau up in the mountains is quite an interesting one, and it seems that's probably deliberately designed to kill the prisoners. By early 1945, there's only several hundred prisoners who are still left at Sandakan. Others had died from beatings and starvation, mainly starvation. The survivors themselves describe Sandakan as one big death house. 28 Januari 1945. Bermula kawat maut pertama dengan 455 tahanan perang. Sebahagian besar daripada mereka dalam keadaan kebuluran dan sakit dipaksa keluar dari kem Sandakan. Bill Stipelwich masih mengingati peristiwa itu. Mereka semua sakit dan kelaparan. Mereka diberi kasut getah yang tidak sesuai. Ada yang memakai kasut sendiri, tetapi 60% tidak bekas. Di akhir perjalanan yang mengambil masa lebih 2 bulan, hanya 165 tiba di Ranau. 260 orang tahanan perang mati kerana sakit atau ditembak mati kerana tidak berupaya meneruskan perjalanan. 27 Mei 1945, tentera bersekutu mula mendarat di Borneo dan kawasan berdekatan Sandakan. Tentera Jepun semakin berasa cemas kerana terdesak berundur ke kawasan pendalaman. Kem Sandakan dibakar untuk memusnahkan segala bukti wujudnya tahanan perang di Borneo. Ia satu perasaan yang aneh melihat pondok-pondok itu terbakar, kerana ia juga bermakna segala bukti kematian rakan-rakan kita juga musnah. Mungkin keadaan ini sudah lama terbayang dalam fikiran kerana maut bakal menanti. 29 Mei 1945. Dick Braithwaite adalah antara 570 orang tahanan yang dipaksa keluar dari kem Sandakan walaupun ramai dalam keadaan tenang. Inilah kawat maut kedua yang paling banyak menelan korban jiwa.
see, they were so malnourished, and they were, well, he personally had malaria and dysentery at the time. I don't think he had beriberi at the time, but so they were all very sick men, and they were very malnourished. In his case, when he was weighed immediately on joining the Allies, he was down to less than 50% of his fit body weight. And I mean, this is his fit, top sporting weight, where you're all muscle, no fat. And if you read the literature on malnutrition, most people die when they lose 30 to 35% of their body weight. Dalam keadaan tenat yang jelas menanti ajal, sekumpulan askar Australia mengambil keputusan untuk melarikan diri dalam kawat maut kedua ini. Mereka sedar peluang mereka untuk hidup ialah dengan melarikan diri. Owen Campbell dan 4 yang lain, Edward Skinner, Keith Costin, Ted Emmett dan Sidney Weber berjaya menyelinap masuk ke dalam hutan dan bersembunyi selama 4 hari. Bagaimanapun, tanpa bekalan makanan yang cukup dan dalam keadaan sakit kenat, hidup di hutan belantara bukanlah sesuatu yang mudah. Hanya Campbell terselamat. 2 rakan yang lain ditembak askar Jepun. Seorang membunuh diri dan seorang lagi mati kerana sakit. Campbell diselamatkan oleh seorang penduduk tempatan ketika dia tersesat di dalam hutan seorang diri. Campbell diberi perlindungan dan rawatan hampir 2 bulan sehinggalah perang berakhir. Pelarian Campbell dan rakan-rakannya membuat pihak Jepun semakin kejam. Tahanan yang tidak lagi berdaya meneruskan perjalanan ditembak atau ditikam dengan bayonet. Di saat itulah, Dick Braithwaite mula merasakan dia lebih baik mati melarikan diri daripada meneruskan perjalanan yang hampir pasti membawa maut. He wasn't keen to escape in that early part of the march, but what happened to him, and it was very fortunate in a funny way, but he was very badly beaten as he was going up a very difficult slope. He was, finding it difficult to get traction. It was wet and slippery and, clay sort of soil, and he slipped back down the hill, and a Japanese guard took his rifle by the barrel and hit him in the back, knocked him down, and then laid the boot in and tried to kill him off. My father realised, he said it was like drowning, and he's sort of there trying to sort of get up. He knew he had to get up because otherwise he was dead. That experience made him realise that if he didn't escape within a few hours, he was dead. He could no longer keep up. And so he had to look for an opportunity to escape and take his chances. Tentera Jepun mempercepatkan perjalanan dan bertindak lebih ganas dalam kawat maut kedua. Pada hari ke-6 perjalanan maut itu, Dick Braithwaite menyedari dia mesti melarikan diri atau mati dalam perjalanan. The motivation was that he couldn't keep up, and he knew he'd die if he didn't escape. And he was also realised he was, pretty low prospect of surviving anyway. So he didn't organise to go with anybody. He thought that he really would be a liability on anyone else. And so the opportunity came when the line stretched a bit, when he went down into a ravine. They scrambled over a big log. The line stretched out. He saw he was out of line of sight of the guards, so he dashed off to one side of the track, and he only got about 15 feet and then hit a huge log and couldn't get up around it or anything, so he just had to flatten against the bottom of the log. Life in the jungle on his own, although it wasn't very long. How long was it? He was really only, 3 days in the jungle on his own, but being on your own in that state, you're near death,
you're sick, your body is failing, your mind is failing because of malnutrition primarily, and as the mountain climbers describe this process where the brain starts to shut down. You start to hallucinate as the brain starts to try and make sense of what's going on, but doesn't have enough nutrient to make it happen. Saya tidak tahu ke mana hendak dituju kerana semuanya kelihatan gelap dan hutan belantara di sekelilingnya semuanya serupa. Saya duduk di atas batang kayu dan melihat unggas dan binatang kecil berkeliaran di situ. Dan saya berkata dalam hati, di sinilah tempat saya akan mati. After half an hour, he discovered he wasn't dead, and he suddenly had this huge surge of energy, and he doesn't understand it. He never understood it. He would say, "I don't know. Maybe someone was looking after me. I don't know." He'd always say that, but it was one of these things. His mind was playing tricks on him, but he got this huge burst of energy. If you were a religious person, which he wasn't, you would interpret as the hand of God. Setelah 3 hari bersembunyi dalam hutan, kelaparan dan tidak berdaya, Braithwaite ternampak seorang tua mendayung perahu di sungai. Dia terpaksa meminta bantuan walaupun sedar akan risikonya. Mujur, orang tua itu bersetuju melindunginya dan membawanya pulang ke kampung. They convened a meeting of the people in the village and to decide what to do with this white man. And they agreed the best thing was to take him downriver in their prows. And they all volunteered to do it. And the father said, "Well, what will you do if you're cornered? You know, if you get caught?" I said, "Oh, we'll fight." And my father said, "Well, what with?" "Prangs." And he was just so, well, he felt a great sense of relief in that they took responsibility for him. Setelah 2 hari perjalanan dengan perahu, Braithwaite akhirnya diselamatkan oleh tentera Amerika. Dick Braithwaite adalah orang terakhir yang berjaya melarikan diri sewaktu dalam perjalanan kawat maut dari Sandakan ke Ranau. Dari sejumlah 500 tahanan perang yang bertolak dari Sandakan dalam kawat maut kedua itu, hanya 118 tiba di Ranau. Lebih 400 orang mati dalam perjalanan. Salah satu kawasan sejarah hitam pembunuhan kejam tahanan perang ialah Tuangkal di tebing Sungai Muanat. Menurut catatan sejarah, di sinilah sekumpulan 30 orang tahanan perang dibunuh secara kejam oleh tentera Jepun kerana mereka tidak berupaya menyeberang sungai. Kami dibawa oleh seorang pemuda kampung ke sebuah kawasan semak samun di tebing sungai. Di situ, kami ditunjukkan batu peringatan tahanan perang yang terkorban. Kira-kira 50 km dari Ranau terletak Kampung Pangginatan yang pernah menjadi tempat persinggahan sementara tahanan perang. Hari ini, Kampung Pangginatan terbelah dua oleh sebatang jalan raya utama ke Kota Kinabalu. Klinik kerajaan yang terletak di tepi jalan ini menyimpan 1000 rahsia. Ia pernah menjadi tempat menyimpan makanan dan peluru tentera Jepun. Di sinilah ramai tahanan perang dipaksa berjalan mengangkat guni beras untuk tentera Jepun di Ranau. Kajian sejarah menunjukkan lebih dari 200 orang tahanan mati di Pangginatan. Ramai ditembak di sebalik bukit di belakang klinik ini. Ranau adalah sebuah kampung kecil di kaki banjaran Gunung Kinabalu. Sebagian besar penduduk di sini adalah kaum dusun yang menjadi petani. Pasar pagi hari ini menjadi tumpuan masyarakat dusun menjual hasil tanaman mereka. Masyarakat dusun mempunyai sifat semula jadi yang peramah, tapi di sebalik senyuman mereka wujud semangat dan keberanian yang jitu. Orang dusun Ranau pernah bersabung nyawa menyelamatkan 4 orang tahanan perang Australia sewaktu pemerintahan Jepun pada 1945.
Di kawasan ini terletak tapak kem tahanan perang Ranau. Beratus-ratus tahanan perang Australia dan British mati di sini pada tahun 1945. Kawasan kem ini kelihatan terbiar kecuali sebuah batu nisan di bawah sebuah pohon besar untuk mengingatkan pengunjung peristiwa berdarah yang kejam di Ranau. Menurut catatan seorang tahanan yang terselamat, Keith Bottrill, menjelang pertengahan 1945, sekurang-kurangnya 7 tahanan perang mati setiap hari di Ranau. Pada Julai 1945, tahanan perang yang masih hidup di Ranau menyedari mereka seakan-akan hanya menunggu maut yang pasti meragut nyawa. Keith Bottrill, Nelson Short, William Moxham dan Andy Anderson nekat melarikan diri. Kami memilih waktu yang tepat untuk melarikan diri apabila kami tahu maut pasti meragut nyawa. Tak ada pilihan lain. Mati di kem atau mati dalam hutan. Mereka berempat melarikan diri pada 7 Julai dan bersembunyi dalam sebuah gua di banjaran Gunung Kinabalu. Dan sekali lagi, dengan bantuan orang kampung dusun, mereka diberi perlindungan. Bagaimanapun, Anderson mati sewaktu bersembunyi dan dikuburkan dalam hutan. Setelah hampir 6 minggu, Bottrill, Nelson Short dan William Moxham diselamatkan oleh pasukan tentera Australia. Bagaimanapun, nasib rakan-rakan mereka yang masih dalam tahanan umpama nyawa di hujung pedang. Pekan Ranau yang terletak di kaki banjaran Gunung Kinabalu mempunyai 70,000 penduduk. Mungkin jika tidak kerana peristiwa kawat maut Sandakan, pekan kecil ini tidak akan diketahui ramai. Selama 2 hari, kami cuba menjejak keluarga dusun yang dilaporkan menyelamatkan tahanan perang terakhir yang berjaya melarikan diri dari kem Ranau. Akhirnya kami berjumpa dengan Apin Adihil di kawasan sawah Kampung Marakau yang terletak hanya 3 km dari kem Ranau. Bapanya Adihil Ambelit pernah bergadai nyawa melindungi seorang tahanan perang Australia yang berjaya melarikan diri dari kem Ranau. Sewaktu kecilnya, dia sering mendengar cerita tentang peristiwa tahanan perang yang pernah diselamatkan bapanya. Itu orang putih yang dia piara itu kan, daripada Sandakan lah, dia lari daripada Sandakan. Sudah itu sampai di Ranau sini, ada orang nampak tapi tidak orang berani piara lah. Jadi yang panggil sapnya beliau itu di Sumang, dia pergi ambillah malam-malam. Lepas itu dia terus antar pergi hutan. Nama dia yang bapak saya kasih nama itu Siari-Garig lah itu. Pasal dia terlampau kurus sudah kan, dia tidak kuat jalan sudah. Jadi bila dia jalankan itu huyung hayang lah. Jadi bahasa dusun itulah Ari-Garig dia bilang itu. Arik-arik yang dimaksudkan itu ialah Bill Stipplewich, seorang anggota tentera Australia berpangkat pegawai Warren. Itu Jepun sudah sering dah kan. Ada sudah yang ada kapal terbang-terbang, dia bilang dia kasih jatuh-jatuh surat. Jadi bila bapak saya nampak tuh surat yang di jalanan dia itu waktu dia pergi antar makan kan, dia ambil, dia pungut tuh surat pasal dia tidak mengerti juga surat kan. Dia bawa kasih sama itu orang putih itu. Baru dia bacakan, sudah Jepun sudah serinda, baru dia ikut keluar. Adihil Ambalit dianugerahkan pingat di Raja Australia pada tahun 1947 untuk menghormati keberaniannya. Dia meninggal dunia pada tahun 1997. Namun jasanya tetap dikenang oleh kerajaan Australia hingga hari ini. Di perkuburannya terpahat kata-kata penghormatan terakhir. Keluarga Stipplewich pernah datang ke Ranau untuk melawat perkuburan Adihil. Malah oleh kerana terhutang nyawa, Stipplewich pernah membawa 2 orang anak keluarga dusun ini ke Australia dan mendidik mereka sebagai anak angkat selama 6 tahun.
Waktu dia balikan terus dia bawa itu 2 orang. Yang satu itu 9 tahun, yang satu Intang, yang satu 6 tahun, Amin. Bila satu balik itu dia lapas tingkatan 3 sudah. Musim mama kami meninggal mau sakit, sudah sakit kuat kan. Tidak pandai bahasa lagi dusun sama Melayu, orang putih saja. Nah, kami di sini mana ada pandai juga. Bila dia habis cuti balik, tapi saya punya bapak tidak kasih balik lagi. Balik Trigeram itu orang putih kan, bapak saya tidak kasih benar balik lagi pasal tiada kawan lagi di kami 3 orang saja yang adik-beradik ini. Bagaimanapun, orang dusun di Ranau seperti mereka hanya dapat membantu tahanan perang yang berupaya melarikan diri dari kamp. Mereka tidak dapat membantu tahanan lain yang terperangkap dalam kamp kerana terlalu sakit. Menjelang Julai 1945, hanya 40 orang tahanan perang yang tinggal di kamp Ranau. Tentera Jepun mula membunuh mereka secara berkumpulan. 15 orang tahanan perang terakhir di Ranau menerima berita Jepun menyerah kalah dan menaruh harapan dibebaskan. Tapi 12 hari kemudian, pada 27 Ogos 1945, mereka dihukum bunuh walaupun perang sudah berakhir secara rasmi. Di kamp Sandakan, 75 orang tahanan perang dipaksa keluar untuk kawat maut ketiga pada bulan Jun 1945. Hampir kesemua tahanan perang mati hanya 60 km dari kamp. Akhirnya, semua tahanan di kamp Sandakan dihukum bunuh atau dibiarkan mati sebelum Jepun menyerah diri pada 15 Ogos 1945. Perang Dunia Kedua di Asia berakhir apabila Jepun secara rasmi menyerah kalah pada 15 Ogos 1945. Lebih 100,000 orang awam dan askar terkorban di Melaya sepanjang 3 tahun pendudukan Jepun. Ramai yang mati akibat kekejaman tentera Jepun. Kawat maut Sandakan yang menelan korban jiwa 2,428 askar Australia dan British adalah antara yang paling kejam dalam sejarah. But it was worse in some ways than the Holocaust. But here, there was this prolonged killing over weeks and weeks and weeks, where they were one by one, group by group, being killed off. So they knew what was happening, and it was done in this agonisingly inefficient and very traumatic way. And you just saw this very ugly side of humanity. Di Australia, berita tragedi perang di Sandakan hanya mula diketahui beberapa bulan setelah perang berakhir. Beratus-ratus telegram seperti ini mula dikirimkan kepada keluarga anggota tentera yang dilaporkan hilang di Borneo. A family would receive a telegram saying, your loved one is believed to be a prisoner of war. That was it. And then they would find out later on the prisoner of war was in Borneo, and they might get a postcard at some stage, a year or two later. And then in 1945, they started to get information that this loved one was not going to return. Initially, it was very vague, and then became, over the course of 2 or 3 different telegrams from the government, it would become more definite. And at the end, they would say, so-and-so died on such and such a date of dysentery or whatever near Ranau. And that would be the information, and that was the final thing. Non Cadwagan datang ke Sandakan untuk memberi penghormatan terakhir kepada ayahnya, Alwyn Douglas Cadogan, yang terkorban di sini. Dia masih ingat
bagaimana ibunya mengalami trauma yang berlarutan kerana kematian ayahnya yang tidak dapat dipastikan selama beberapa tahun. She received 3 different death certificates, one for October 1944, one for February 1945, but he actually died on the march at the 18 Mile on June the 3rd, 1945. It was very hurtful because she had arranged a celebration party in December, the homecoming. Obviously there was no homecoming. Tapi mengapakah kerajaan Australia mengambil masa begitu lama untuk mendedahkan butir-butir terperinci tragedi Perang Kawat Maut Sandakan? I think it's a combination of the scope of the tragedy and just the difficulty in finding out and establishing the truth as to what actually happened. From the 2,500 Australian British prisoners who were sent to Sandakan, only 6 eventually survived. So it's a phenomenal number of loss. And with those 6 people, they could only really tell their stories or the stories of their friends. So many other people we don't really know what happened to them or to their fates. So there's lots of question marks, and no one was really around to survive, or no one was really around to answer a lot of these questions. Korban jiwa sebenar Kawat Maut Sandakan hanya mula terbongkar setelah perbicaraan jenayah perang berakhir pada 1946. 8 orang pegawai askar Jepun dihukum bunuh kerana didapati bersalah melakukan jenayah perang. Antara mereka ialah Kapten Hoshijima Susumi, Komandan Kem Tahanan Sandakan. Dick Braithwaite adalah tahanan perang pertama yang pulang ke pangkuan keluarga di Australia pada 7 Ogos 1945. Sehari setelah bom atom digugurkan di kota Hiroshima yang menyebabkan Jepun menyerah kalah beberapa hari kemudian. Tapi sekembalinya ke Australia, dia diberitahu oleh para doktor dia hanya berupaya hidup 2 bulan lagi akibat cedera parah yang dialaminya sewaktu dalam tahanan. It's interesting, of the 6 survivors, they had different, they were very different men, and they had different priorities. My father's priorities on his return were firstly to write letters of comfort to the relatives. So he wrote a bit over 100 and visited as many people as he could. As many addresses, any people he knew, he wrote to the relatives. Keluarga non-Catwagon adalah antara mereka yang menerima surat daripada Braithwaite sejurus setelah perang berakhir. And one of the things which I found in my mother's material was a letter from Braithwaite about my father, which was very, very soothing and reassuring, because he said, "I remember Taffy well." And that's the nickname for Welshman. And it was such a reassuring and comforting letter. Yang berbahagia Puan Kardigan, saya memahami apa yang anda rasakan sekarang ini dan saya ingin membantu apa saja yang dapat saya lakukan. Pertama sekali, izinkan saya mengucapkan salam takziah dari saya dan keluarga. Saya kenal rapat dengan Taffy dan anda harus berbangga dengan beliau kerana beliau adalah orang yang sangat baik. Surat-surat yang ditulis Braithwaite membantunya mengubati trauma yang dialami sewaktu dalam tahanan. Bagaimanapun, penderitaan yang dialaminya itu meninggalkan kesan psikologi yang mendalam pada dirinya walaupun setelah bertahun-tahun kembali ke Australia. Yeah, he was in such bad shape. Such a colossal assault on the body that had gone on. They were in the midst of the most terrible nightmares. I mean, my father would wake in the night and he would say, "Oh, there's
there's bugs in the bed, and they'd have to strip down the bed. There were no bugs, but he would say, look at the sores. He would have the psychosomatic bites. He would have nightmares where he tried to strangle my mother, and my mother had to roll out of bed. He would be trying to strangle the Japanese, and so it was a terrible, terrible time. Upacara peringatan seperti ini adalah penting kerana ia membantu keluarga mententeramkan jiwa dan menerima hakikat tragedi perang di Sandakan. The ceremonies allow people to meet others who have the same experience. They allow people to cry a bit, and at these sort of events, people do a lot of crying, and that's good. They want to understand, and it's a long process. A lot of people still hate the Japanese. Now that is something that is part of the healing as well. You have to get past that. My father knew that hate was a pretty destructive thing, personally. It probably saved his life in 1945. It gave him energy and anger to keep going, but you have to get rid of it. And he took perhaps 40 years to do that. Hari ini, tragedi kawat maut Sandakan diabadikan di Tugu Peringatan Kundasang yang terletak di kaki Gunung Kinabalu. Dengan harapan, pengorbanan mereka demi memperjuangkan kedamaian dan kemerdekaan akan terus dikenang selama-lamanya oleh rakyat Australia dan Malaysia.